Di dalamnya ini nasi di sini. Aku akan sekarang ya. Yuk. Oke. Ermi Zakri. Di sana, sana. Sudah. Abah malah panggil. Tunggulah, tunggu. Bye. Tunggulah. Kita tunggu dulu, ah. Kita selamat hari raya Idul Fitri. Maaf zahir dan batin. Jom. Ermi Zakri bagi ya. Ermi Zakri. Ermi Zakri, Ermi Zakri. Ermi Zakri. Tuh, eh. No? Tu? Kui penjara. Alah kalau kerai tu. Ha. Cantik Ermi Zakri ya. Ya mesti mesti. Mesti mesti ya. Wow, selamat hari raya. Ni super super. Jangan super dua. Jangan pakai slipper. Slipper. Ini nak kerja ke slipper saya. Hey, sini lah, ba. Baba. Janganlah pakai slipper. Tak boleh okay. Kena raya lagi. Masuk. Selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya Aidilfitri. Suruh atuk lagi, atuk lagi suruh lagi. Mama sudah. Atuk, atuk dalam bilik. Bawa slipper naik, atuk dalam bilik. Okay. Selamat hari raya. Kaki selipar. Selamat hari raya. Apa? Apa? Aku selamat hari raya. Raya. Berakam. Berakam. Berakam atok. Eka, selamat hari raya.